Adakah dok petua? Untuk kelenjar di leher yang bengkok. Ni kali nyakit bekok kau ni. Beguk dipanggil. Kadang-kadang surut, kadang-kadang bekok ataupun tonsil kau ke apa dia gini ni. Masalah kalau bekok kawasan tekok ni dia perlu ke warna putih butir star, butir star. Warna purple gitu. Neh, letak kawasan ni orang jamin dulu dia letak nila, nila. Neh, nila baju tu, tu nila utama. Raja muda pura cendana. Ha, tu nila, ni nila, tok nila. Warna purple ataupun tok pakai warna purple kain tuala tu sakut di tekok tu. Kawasan tin warna purple. Kedua, jangan minum air batu. Minum air panas. Ketiganya, makan ais kering. Ais kering dibenarkan. Ais kering apa? Ais kering vanila. Perasa vanila. Jangan campur. Air bersih vanila saja. Beli sekotok tu ais kering vanila, makan sejuk, insya-Allah dia vanila tu kita nak tu, dia akan jadi bekok tu. Neh. Orang lain jangan minum. Ais kering lain jangan makan. Ais kering Cornetto kau tak boleh. Ais krim hot sedap-sedap main genung pun tak boleh berlaku. Nah.